Isu perumahan seringkali diperkatakan dan ramai sebenarnya anak muda terutama di luar sana ataupun yang mereka yang baru membinakan rumah tangga tidak mampu sebenarnya untuk membeli rumah tapi istimewa untuk di Selangor terutamanya ada program yang dipanggil sebagai Rumah Selangorku ataupun pendeknya dipanggil sebagai RSKU. Kita nak berbincang pada pagi ini bagaimana sebenarnya program ini boleh membantu anda semua untuk memiliki rumah. Jadi hari ini saya perkenalkan seorang tetamu di studio yang berhormat Rojas Ma'ayang selaku Exco Perumahan Kesejahteraan. Kesejahteraan Bandar dan Pembangunan Usahawan Selangor. YB, Assalamualaikum. Selamat pagi. Terima kasih kita hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Isu rumah ni bukan isu yang asing. Lah ya. Memang ya, setiap kali sentiasa akan dibahaskan, dibincangkan. Cuma di Selangor ni, kalau YB boleh kongsikan terlebih dahulu bagaimana program RSKU ini boleh membantu terutamanya penduduk di sekitar Selangor untuk memiliki rumah. Okey, pertamanya saya ingin maklumkan isu perumahan ni memang agak getir di Selangor memandangkan kita ada tujuh hampir 7 juta ya uh, population ataupun penduduk. Jadi uh, di situ saya masih ingat semasa awal-awal uh, kita ingin memikirkan tentang perumahan uh, kita tengok pertama kita kena faham definisi dululah rumah mampu milik ni. Ramai yang kata rumah mampu, mampu milik, mampu milik kan. Tetapi bila kita lihat keseluruhan kemampuan ya kemampuan uh, rakyat uh, Selangor khususnya uh, ramai yang penting yang paling utama adalah kita menyediakan perlindungan kediaman untuk mereka ya jadi kita ada dua fasa pertama untuk fasa untuk bagi mereka yang tidak mampu memiliki kita menyediakan hanya untuk mereka menyewa ataupun sewa dan beli kemudian hari dan ketiganya kita kata okey bagi yang mampu kita bagikan uh, kaunter kita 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 lancarkan satu rumah yang sekarang ini RSKU hmm. ataupun rumah selanguku uh, fasa 3.0 ya ha, jadi apa uniknya sebab kita tengok isu yang berbangkit dulu yang kita jual adalah hanya rumah kos rendah hmm. ya yeah? kos dulu uh, kos rendah tu harganya 42000 Lepas tu uh, ianya hanya 3 uh, uh, bilik dan 650 uh, kaki persegi ya 42000 sampailah 200000 ya tapi bila kita perkenal RSKU ni kita melihat tentang uh, demand ya tentang uh, apa tu uh, apa ni keperluan uh, rakyat dan kita lihat dalam survei yang dibuat pada tahun lepas kita lihat kebanyakan yang memerlukan rumah ini adalah uh, seawal 3 apa ni berumur 35 tahun ke bawah hmm. jadi di situlah kita olah uh, RSKU ni supaya ianya boleh dijadikan boleh dimiliki ya dan uh, yang yang penting definisi rumah sanggup tu tu bukan saja kita sediakan rumah uh, kita kena tanya juga bila mereka memerlukan. Ya. Jadi bila kita lihat data-data tu -data kita dapati bahawa uh, orang orang bujang juga sebenarnya ya memerlukan rumah. Uh, kita kenapa kita menyogokkan satu satu uh, ruang kediaman yang sebenarnya mereka tak mampu nak beli kalau harga 250,000 ke bawah mereka hanya mampu mungkin dalam 1,000 dengan jadi 25, ya. 2500 ya. jadi untuk itu kita cadangkan supaya uh, olahan ini kita buat rumah satu bilik ada kalau dia bujang hmm. atau baru kahwin kita rumah dua bilik hmm. ha? yang kita namakan dua yang tadi kita bagi solo hmm. lepas tu dua lepas tu kita bagi rumah uh, tiga bilik untuk mereka ada keluarga besar sikit dan empat bilik untuk seterusnya hmm. so rumah mampu milik uniknya 3.0 ini kita buat uh, uh, namanya solo 114000 ya ah yang kebet kulasannya 450000 ribu 450 kaki persegi lepas tu kita ada dua untuk dua bilik ah, lepas itu trio untuk tiga bilik dan akhirnya yang paling tinggi 250 ribu ah, harganya untuk ah, rumah empat bilik insyaallah hmm. okey um, rumah ini ada ada banyak isu yang intricate pada saya yang Ya yeah, betul. Uh, kalau kita nak address ni dia makan masa lah sebenarnya sebab dia melibatkan banyak stakeholders FYB. Uh, yeah. Jadi bagaimana sebenarnya program rumah RSKU ini boleh membantu Atau mengurangkan sikit sebanyak cabaran yang perlu dilalui oleh remaja untuk memiliki rumah. Ada banyak isu uh, antaranya kalau kita boleh kongsikan um, nak beli menyewa tu memang hmm. tak mampu itu satu hmm. hal lah ya hmm. uh, sebab gaji ataupun mungkin kerjanya tak padan dengan dengan uh, standard uh, apa ni apa hmm. uh, ada masalah lain macam uh, contoh kekangan untuk uh, membuat pinjaman dan sebagainya jadi bagaimana ya, betul. program RISK ini boleh membantu mereka sebenarnya kita ada kalau saya lihat ada lebih kepada 7-8 perkara yang kita kena dinilai sebelum kita bercakap tentang bagaimana kita nak tawarkan perumahan kepada rakyat kan sama ada ianya kemampuan seseorang itu ataupun apakah institusi keuangan pembiayaan boleh uh, memberi bantuan lepas tu kita tengok juga uh, kepada penawaran kadang-kadang kita dah luluskan seluruhannya kadang-kadang pemaju ada masalah kelewatan. Sekarang ni kita tengok dasar yang ada adalah dasar a bayar dulu baru kita milik. Kan? Hmm, yeah, ha lah. bila dah kadang-kadang dah bayar habis semua tiba-tiba uh, projek itu terbengkalai, tertangguh dan sebagainya. Jadi untuk itu saya rasa uh, kita perlu ada satu olahan uh, bagaimana kita nak menangani keseluruhan itu. Sebab itu Kerajaan Selangor uh, telah pun memulakan dengan uh, jangan jangan kita kecoh-kecoh sangat nak terus membeli rumah bagi mereka yang tidak mampu kita ada rumah PPR, hmm. ya, rumah untuk mereka uh, sewa saja semurah RM250. Uh, lepas tu kita kalau mereka nak sewa dengan uh, rumah yang lebih baik, kita ada dalam harga pasaran tetapi kita kurangkan dalam 20% harga pasaran. Lepas tu kita simpankan mereka duit 30% deposit itu untuk mereka boleh memiliki rumah kemudian hari kan. Hmm. Jadi uh, kita melihat semua benda ni ya, kita melihat tentang kekangan-kekangan yang ada dan akhirnya uh, Baru, baru ini saya juga telah berbincang dengan pihak uh, yang mengatakan pembiayaan agak susah hmm. kita telah pun uh, alhamdulillah kita lihat ada uh, apa ni skim jaminan kredit daripada kerajaan persekutuan bawah MOF kita telah dapat juga membantu mereka yang tidak ada penyata kewangan yang cukup jadi benda ni semua kita tangani jadi apa yang saya ingin bagi tahu adalah uh, bahawa senko perumahan saya bukan bertanggungjawab untuk buat rumah aja yeah. ya mm -hmm. untuk memastikan rumah tu mencukupi tetapi sebenarnya kita nak bagi kediaman dan yang boleh berdaya huni. Hmm, ha itu yang, betul. Yang yang selesailah tu. bagi ya. kita em um, ialah kadang-kadang perumahan ni kalau uh, kita tak nak um, melakukan kerja bagai melepaskan um, batu di tepi tangga. Ya. Sekadar ya. memberikan rumah saja tapi keadaan rumah itu kondisinya tak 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 elok, um, lokasinya tak strategik, um, hmm. jauh daripada kawasan tempat kerja yeah, dan betul. sebagainya. Jaminan daripada pihak YB sendiri. Jadi kita di, di Selangor, kita ada satu dasar. Setiap pembangunan lima eka itu, dia mesti uh, ada komponen rumah Selangor hmm. Selangorku. Ya? Maknanya lokasi, walaupun di mana lokasinya, baikkan di tengah bandar, di prime land dan sebagainya, ada komposisi rumah Selangor tu, Selangorku ini. Jadi untuk kita pastikan uh, ataupun peluang untuk mereka uh, menduduki di tempat yang strategik lokasi yang lebih baik di sudut uh, transportasinya, uh, ada kalau dulu saya ingatlah pada sebelum 2008 tu hmm. kalau rumah murah rumah-rumah kata kos rendah ni hmm. nun nu hujung yeah. sana kan right. nah, jadi tak ada transport yang baik hmm. dan sebagainya <inaudible> tapi sekarang kita telah ambil kira dan hmm. malah uh, sekarang ini saya telah mengolah uh, satu blueprint supaya lokasi-lokasi uh, dan strategik ini memang uh, kemungkinan besar keseluruhannya kita buat RSKU <inaudible> huh. Jadi kita akan berbincang dengan pihak pemaju uh, sebab tak semua tanah-tanah kerajaan ya ada tanah milik swasta yeah. yang mana kita akan buat uh, komposisinya uh, uh, melebihi ataupun uh, dapat kita imbangkan uh, di, di bandar dan dua pinggir bandar. Hmm. Itulah um, di Selangor ada juga kawasan pinggir bandarnya itu yeah, yang belum, masih belum diterukai tapi penguninya uh, padat juga nak dibandingkan dengan negeri-negeri lain sebab Selangor ni antara penduduk yang paling tinggi jika yeah, dibandingkan betul. dengan negeri lain. Mm -hmm. Jadi, itu antara cabaran yang perlu dilalui oleh pihak YB sendiri apabila di ...demand terlalu banyak. Ya, betul. Uh, jadi permintaan itu supply itu kita kena berilah supaya dia boleh match dengan demand tu. Ya. Um, apa-apa strategi yang yang telah pun direncanakan di oleh WB ini. Strategi yang paling paling uh, saya rasa paling uh, yang kita nampak agak ketegasan sekarang ini ada apa yang terbaik adalah uh, sebenarnya kita perlu ada stok rumah. Ya, sebabnya kita sebut rumah selangor ku ataupun rumah murah rumah mampu milik ini tetapi akhirnya kadang-kadang rumah itu jatuh ke tangan mereka yang bukan mampu milik tetapi mereka yang apa ni mereka yang uh, hanya nak memberi di sudut pasaran kenapa saya cakap macam ni sebab rumah itu sebenarnya untuk golongan tertentu Ya, kadang-kadang bila tidak kemampuan mereka terlelong rumah tu ataupun tak dapat bayar. So rumah tu dia dah pergi pada harga pasaran hmm. biasa ya. Hmm. Jadi sebab itu Selangor kita alhamdulillah di bawah lembaga perumahan di Selangor kita telah pun memastikan kita ada stok rumah. Yang stok rumah maknanya bagi mereka yang yang uh, tidak dapat uh, ataupun mereka dalam kategori itu kalau ada masalah tentang keuangan dan sebagainya kalau kemungkinan ter, uh, terpaksa menggadaikan ataupun melepaskan pegangan itu kita kerajaan akan ambil rumah itu supaya akhirnya uh, sama ada ianya dibantu mereka yang memerlukan ataupun kita bagi kepada mereka yang uh, dalam kategori yang sama hmm. jadi tidaklah orang yang kaya pula beli rumah ya. mampu milik ni hmm. jadi cycle tu tak betul dah. Hmm. Jadi kita kena ada satu stok yang tertentu. Sebab tu pada Kerajaan Selangor membuat komitmen insya-Allah sehingga 2025 nanti kita akan siap 60,000 rumah ya mampu milik kepada rakyat selangor insyaallah hmm. Hmm. tapi uh, belum belum lagi dibuka jadi itu sebab dah dah, dah. dah. Ha. kita hmm. kalau ikutkan daripada 2014 sehingga sekini uh, kita telah buat uh, 280 326 uh, apa ni projek hmm. yang hmm. melibatkan 200,000 lebih Nah, hmm. ya, jadi untuk dalam tempoh uh, 3 tahun ini di bawah rumah idaman harapan ni semua kita kita bagi komitmen 60,000 rumah hmm. yang akan disiapkan hmm. insyaallah di bawah program RSK Uni ada tak orang kata uh, insentif insentif lain di, di diperkenalkan di bawah ni. Contoh uh, kita ada program rent to own kan. Hmm. Jadi, siapa yang mungkin nak buat pinjaman tak lepas jadi dia menyewa dulu untuk beberapa tahun. Ya. Uh, kemudian duit sewa itu boleh ditukar menjadi uh, down payment berumah. Jadi di bawah RSKU Unik ada ada program-program seperti itu untuk membantu anak-anak muda mereka yang tidak berkemampuan memiliki rumah dengan ada masa berbun. kekal. Masa kekal ya. Uh, tapi saya rasa insya-Allah ya dengan adanya rumah satu bilik untuk uh, orang bujang hmm. dan sebagainya, kemampuan itu boleh dimiliki kan ya, kalau rumah 100 140000 hmm. rasanya ramai yang ya. boleh memiliki saya juga ingin menggalakkan rakyat malaysia supaya selangor khususnya supaya mereka memikirkan supaya memiliki rumah itu lebih baik daripada mungkin minta maaf sebut memiliki kenderaan ya, sebab nilainya lebih tinggi dan uh, saya ingin lihat uh, ekonomi di selangor ini rancak di, macam mana rancaknya lepas 5 6 tahun uh, dia rasa rumah tu dah eh, kecil dah pula sebab hmm. dah kahwin dan sebagainya so dia akan dan serahkan balik rumah tu kepada kerajaan Selangor hmm. dan akhirnya mereka boleh memiliki rumah dua bilik atau tiga bilik. Hmm. Jadi kita tengok a kitaran rakyat Selangor ini apa ni memporehi ataupun mendapat rumah-rumah itu lebih tinggi kan. Hmm. Jadi rent to own ini salah satu strategilah a hmm. strategi tak mampu nak beli sekarang ya. sewa dulu. Sewa uh, tak sewa dulu tu pula uniknya kita simpan 30% deposit tu hmm. kan. Jadi bila dia dah teringin nak beli ada satu rumah yang mereka rasa a uh, mungkin punak miliki kita bagi 30% untuk pulangkan balik kepada mereka hmm. dan ia menjadi uh, pembayaran deposit untuk mereka memiliki rumah hmm. yang mereka inginkan hmm. ha. Itulah mengatakan um, kata keprihatinan hmm. um mereka yang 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 berada ataupun memegang portfolio SKK perumahan dan sebagainya. Kalau kat negara luar tak adanya nak tolong rakyat mereka untuk menyimpan duit. Kalau kita dah mengharapkan diri sendiri YB memang memang tak simpan kot kalau dapat 1000 tu 1000 pakai terutamanya hmm. anak muda kan dia baru pegang duit, baru kerja. Jadi dia dia mungkin tak fikir panjang. Jadi bila ada program-program seperti ini hmm. secara tidak langsung akan membantu sebanyak mereka untuk mendapatkan ataupun memiliki rumah bila dah umur 30 tahun baru terfikir nak beli rumah hmm. tapi simpanan tak ada. Tapi program-program seperti ini akan membantu anda semua apa pun um, uh, yang yang ingin dicapai oleh pihak YBC ni apabila ialah melihat anak-anak uh, muda ataupun mereka tidak mampu ini memiliki rumah pada skala yang lebih besar ataupun pertambahan uh, pertambahannya semakin uh, tinggi. Jadi bagaimana kesannya terhadap struktur ekonomi di negeri-negeri ramai yang boleh memiliki rumah saya rasa itu satu benda satu ukuran yang terbaiklah ya. Hmm. Uh, Okey, saya dalam semasa saya memegang portfolio ini dalam tiga tahun ini saya saya dapati uh, mereka yang uh, menyewa keinginan menyewa ini kebanyakannya datangnya daripada mereka bukan yang lama tinggal di Selangor ataupun bukan orang Selangor. Ya, yeah, orang Selangor memang nak beli rumah. Dia lahir di Selangor dan sebagainya Dia nak beli rumah Tetapi isu dia Kadang-kadang rumah yang ada Tidak mendapati keperluan Ataupun kemampuan mereka Jadi lebihnya duduk dengan ibu bapa Jadi itu yang kita tidak mahu Ianya menjadi satu fenomena lain pula nanti Jadi kita kata Kita galakkan buat rumah Dan orang rakyat Selangor Boleh memiliki rumah ini dengan harga yang baik Jadi pada saya Ukuran kita nak rakyat Selangor khususnya boleh memiliki aset-aset ini. Dan kalau boleh saya tak nak rakyat Selangor ni hanya beli sekali seumur hidup. Ya, saya nak kalau boleh mereka beli beberapa peringkat macam saya sebut tadi, setiap mungkin 6 ke 10 tahun mereka dah boleh memiliki lagi satu aset. Itu yang kita nak lihat ya, itu yang nak lihat. Jadi peluang itu sekarang ini kita tak mahu buka kepada hanya golongan tertentu tapi kita nak juga ya buka kepada golongan m 40 juga untuk mereka memiliki aset-aset yang baik ini. Ya, hmm. kerana yang 40 juga um, memerlukan bantuan juga dalam satu masa keluarga mereka kadang akan semakin besar yeah, sebab tambah anak ataupun mungkin siapa yang kahwin awal akan dapat cucu awal pula nanti perlukan <laughs> rumah juga nanti anak-anak <laughs> balik kampung rumah kecil pun akan ada masalah sosial lain pula nanti yeah. kalau YB boleh kongsikan syarat-syarat pemilikan tadi kita ada kongsikan sedikit gambarnya ialah uh -huh. bukan semua orang layak ya, YB untuk <laughs> menampilkan <laughs> rumah ataupun program <laughs> di bawah RSKU ini hmm. ya, kalau kita tengok syarat pemilikan uh, biasalah dia, hmm. dia kita tak susahlah tidaklah kita kata mesti satu 100% hmm. rakyat Selangor kan tetapi kita buka kepada mereka yang yang pemohon negara Malaysia ya umur 21 18 tahun ke atas ha tengok 18 tahun bukannya 21 <tuk> ya kan? ha, ya habis Jadi, SPM setahun terus boleh aa, layak boleh ya layak kalau dia lepas sekolah ataupun sekarang kita tengok anak-anak kita ramai yang awal-awal lagi pun dah ada aset untuk memegang pegang kan tetapi yang penting mereka pendapatan pemohon isi rumah maksimum tak boleh lebih 14500 sebab tak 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 wajarlah kita bagi pada mereka yeah. lebih sebab mm. ini khas untuk mereka yang golongan M40 ke bawah mm. kan jadi itu yang kita nak dan kalau boleh kita uh, kalau solo tu uh, minta maaf lah orang lain tak boleh beli ya <laughs> <laughs> ni bukan apartment orang uh, kata apa ni uh, soho dan sebagainya mm. ini mm. solo mm. ya untuk mereka duduk sebab saya juga saya tahu kadang-kadang uh, bujang mereka bujang ni kadang dia pun nak kehidupan yang uh, tersendiri yeah. nak memiliki ruang yang tersendiri kan jadi saya nampak di mana itu tinggi mm. jadi uh, but, uh, Syarat-syarat itu kita penuhi uh, kalau mereka itu uh, menetap lama satu satu orang kata satu privilege untuk mereka tetapi kalau mereka anak selangor lagi ada merik di situlah insyaallah hmm. ya nah jadi uh, saya selalu sebut uh, di mana-mana selangor ni uh, satu perkara yang saya tak dapat nak nak ungkaikan lagi setiap 100000 ribu datang ke selangor ni 100000 uh, rakyat Malaysia yang datang mungkin bekerja mungkin belajar dan sebagainya hanya 10000 je balik ke kawasan masing-masing jadi mana saya nak tempatkan 90000 ni. Jadi bila kita buatkan uh, rumah yang pelbagai kategori ni, ada 3 4 kategori ni, saya rasa unit itu boleh dibanyakkan. Bukan itu saja kita telah pun mengubah uh, uh, density ataupun uh, apa ni kaedah untuk kita merancang perumahan. Ya, yeah, kita uh, tidak saja semata-mata uh, plot ratio yang kita gunakan ni uh, 120 kaki uh, 120 unit per eka hmm. tapi kita pergi kepada unit per person. Hmm masuk hmm. kan? jadi hmm. kita nampak lebih banyak tapi kita juga tidak mahu uh, Selangor ini uh, dipadatkan dengan kawasan perumahan yang tidak uh, dibuat uh, berdaya huni jadi sebab itu saya kena imbangkan ke semuanya hmm. insyaallah hmm. kan? ya okay. hmm. um sama-sama kita nantikan sebab projek seperti ini impaknya bukan dalam masa satu dua tahun uh, lama impak yeah. untuk kita lihat. Jadi uh, kita juga perlu secara membantu dan juga menyahut uh, seruan um, ialah mereka yang berada di, di posisi ini supaya kita sama-sama boleh berganti bahu dan juga bergerak ke arah kehidupan yang lebih sejahtera. Yeah. Terima kasih YB. Um. Uh, Rozah Ismail selaku Exko Perumahan Kesejahteraan Bandar dan Pembangunan Sahawan Selangor berkongsi kita ini berkenaan program ataupun Rumah Selangorku RSKU 3. Terima kasih yeah. sekali YB. Sama-sama, ya. Insya Allah. <laughs>